Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala al-mab'usi rahmatalil alamin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada hadihi wa bi sunnatih layumiddin amma ba'ad Sambungan pelajaran kita dalam tadabbur Surah An-Nisa bermula dari ayat 1 2 3 Surah An-Nisa ayat 1 2 3 Tafsir Al-Muharrar dengan terjemahan Pimpinan Ar-Rahman A'udzu <tuh> billahi as-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim ليس بامانيكم ولا اماني اهل الكتاب من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا ومن يعمل من الصالحات من ذكر او انثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh wa kana Allahu bikulli shay'in muhita Ayat ini menceritakan kita tentang Islam ini agama amali bukan angan-angan dan sekadar cita-cita. Nak -cita. no, buat sungguh dan setiap amalan itu dibalas mengikut kategori hak dia buat dia buat molek Alhamdulillah dia buat tak baik cari pasal Allah SWT memperingatkan kepada kita nak mencari kebahagiaan nak mencari kemenangan bertuahnya kita dengan cara mana? dengan cara beramal bukan sekadar cita-cita apalagi kalau angan-angan laisa bi wala amani <tik> ahli alkitab balasan yang baik yang dijanjikan oleh Allah itu tidak akan didapati hanya dengan angan-angan kamu semata-mata dan tidak pula dengan angan-angan ahli kitab Yahudi atau Nasara yang mereka menganggap dia lah orang yang akan masuk syurga dia kata kalau masuk neraka apa dua ya Allahu Akbar mudah buat dia ha? itu dia kata Yahudi kata apa la yadkhul al jannah illa man kana hudan illa man kana hudan aw nasara tilka amaniyuhum dia kerat putus hak masuk syurga ni Yahudi dengan Nasara dia tak masuk kita Maka Allah Subhanahu Wa Taala ajarkan ayat ini bukan dengan angan-angan kamu hai ahli kitab dan bukan juga dengan angan-angan kita hai pengikut umat Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam siapa dia betul-betul nak kepada syurga Allah kata apa man ya'mal suan yujzabi Sesiapa yang melakukan kejahatan ia akan dibalas dengan kejahatan itu hmm, maknanya kita sendirilah yang kita pilih. Kan? Sebagaimana dalam ayat faman ya'mal misqala dzarratin ah sambung. khairan yarah wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Ayat sojelas. Sesiapa yang melakukan kejahatan, ia akan dibalas dengan kejahatan itu dan ia pula tidak akan mendapat selain dari Allah seorang pun yang akan melindunginya dan tidak juga akan dapat menolongnya tak sedut carilah orang lain atas dunia ni bolehlah kita jumpa dengan orang tua orang ni jumpa dengan pegawai jumpa dengan tori jumpa dengan siapa-siapa orang hebat-hebat tapi di akhirat esok nak jumpa dengan siapa hmm. dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kata dia lama nazalat Apabila turun ayat Quran ini mai ya'mal su ayujzabi. Siapa dia buat tak baik, dia dibalas dengan dia. Balagat minal muslimina mablaghan syadidan. Orang Islam pun susah hati, ai berat kita ni. Siapa di kalangan kita yang tak melakukan kesalahan? Kita ni kan manusia, mesti ada salah, kan? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaribu wasaddidu. Nabi kata dekatkanlah amalan kamu tu dengan kerajaan Allah dan perbetulkanlah. Fa fi kulli ma yusabu bihi almuslimu kafarah. Setiap benda yang menimpa kita orang Islam ini itu kafarah. Penghapus dosa kita. Kita duduk diam-diam sakit, itu kafarah. Kita duduk diam-diam dikena oleh orang, kafarah. Hatta nakbati yang kubaha. Senggalah apa-apa peristiwa musibah yang menimpa seorang itu maka itu juga kafarah awis syaukati yushakuha ataupun duri tertusuk di kaki kena dia jalan-jalan sepak duri sakit kaki kafarah hadis ini riwayat muslim artinya tidak ada perkara yang berlalu begitu saja di dalam kehidupan muslim kalau kita buat baik alhamdulillah kebaikan itu untuk kita kalau kita tersalah buat tak baik Allah Ta'ala beri kepada kita lorong-lorong yang begitu luas untuk menghapuskan dosa-dosa Alhamdulillah itulah yang dikatakan kasihan belas Allah kepada hamba-hambanya Allah kata di sini siapa dia cari hak lain daripada Allah dia mereka tak akan dapat tak jumpa cari pembantu atau penolong ayat 124 وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْسَى وَهُوَ مُؤْمِنٍ فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا Dan sesiapa yang mengejarkan amal salih ha, Tak kira kita buat apa pun Eh Ingatkah tidak hadis 70 lebih cabang iman. Nabi kata, a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatul azani tarik. Yang paling tinggi sekali la ilaha illallah, yang paling rendah sekali buang sampah tengah jalan. Maknanya, amal kebajikan, amal soleh itu jangan duk kira besar-besar, hak kecil pun masuk juga. Kita berjalan tengok ada sampah, kita ambil letak dalam tong sampah. Pahala. Masuk tengah jalan tengok ada benda yang menghalang orang nak lalu batu kau kayu ambil tak tepi pahala tengok orang susah kita tu luar subhanallah pintu-pintu amal kebaikan amal soleh itu luas Allah Ta'ala nak beri pahala dia buka pintu kepada kita kita nak ke tak nak kita pulanglah kepada awak bila tengok siapa kita nyupah basah perangah sungguh Allahu Akbar reti awak siapa dia eh. tak reti dia tak ambil juga ngepek tak satu rugi atau sedut ngepek kita kata tengok orang okay, buat apa kita kata Alhamdulillah Allah nak beri pahala ke aku ambil tak ada tu sampah bersikap positif pahala dapat masalah pun selesai ini dipanggil pahala dapat masalah pun selesai dari laki-laki dan perempuan nah, tanda ni para pelajar tanda ayat ini Allah nak pisahkan laki-laki dengan perempuan Artinya kamu jangan susah hati he wanita. Mana-mana orang yang melakukan kebaikan bagi dia boleh setiap orang ada hak masing-masing. Setiap orang ada bahagian yang tersendiri. Jangan susah hati. Mu buat dapat. Perempuan dapat, buat dia dapat. Alhamdulillah. Maknanya dalam bab ibadat, dalam bab meraih pahala, dalam bab mengumpul kebajikan, laki-laki dengan perempuan kena berlomba-lomba jangan duduk main bertongkat dengan orang eh tak apa saya tak buat pun suami saya ustaz oh, sedap ayat dia eh bini ambo ni bini tu ime oh, tu ime tu ime Kenapa? yang jadi pak imamnya suami awak awak tak apa ni jaga pak imamnya je artinya setiap orang kena berlomba-lomba buat ibadat sendiri buat amal kebajikan sendiri Allah janji sini wahwa mu'min ini syarat yang pertama. Syarat yang pertama qabulul amal iaitu beriman faulaika yadkhulunal jannah. Dan mereka pula dan mereka itu akan masuk ke dalam syurga wala yuzlamuna naqira. Dan mereka pula tidak akan diunaya atau dikurangkan balasannya sedikit pun. <coughs> apa dia nakir ha? nakira apa dia nakir dalam kalau tengok dalam dalam kamus lah, ataupun dalam tafsir dia kata nakir orang panggil selaput selaput eh pernah pakai buah tamar Nah, ha? dalam buah tamar ada biji Nah, butir dia biji dia cuba ambil biji tu tengok selaput dia tu ada selaput atas tu itu dia panggil naqira maknanya la yuzlamuna naqira Allah Taala tidak zalim mereka tidak dizalimi walaupun sebesar selaput yang ada di atas biji tamar Masya Allah tabarakallah hey dia ada tiga naqir fatil ni ia menunjukkan kata daripada ulama Yudrabu bihil masalu fi syai'it tafif Yudrabu Nakir Selaput tamah ke biji dia ke hodok dalam biji tamar tu Semuanya bandingan kepada Betapa kecilnya Sedikit pun tidak ada kezaliman Terhadap mereka Ini bandingan kepada benda yang sangat sikit Nak Allah Ta'ala nak buat bandingan Nak suruh kita nampak Dia buat dengan benda hissi Dengan biji tamar kalau kita sini biji apa apa jenis halus gini uh, tak apa nak ada nah, kalau ambil selopak biji rambutan tu tebal kan biji tak ada selambut tamak kecil nipis sangat-sangat macam sayap nyamuk Masya Allah Tabarakallah Allah janji kepada hamba dia la yuzlamun tidak ada zalim walaupun sedikit Masya Allah Tabarakallah ayat 125 وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ مِمْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا Dan tidak ada yang lebih baik agamanya daripada orang yang menyerahkan dirinya kepada Allah dengan ikhlas. Haa, ini syarat tak ada lagi orang yang lebih baik lain daripada orang yang menyerah diri dia dengan tubuh dia beribadat melakukan ketaatan hati dia pula tunduk kepada Allah ada juga orang yang buat saja zahir dia nampak taat tapi batinnya tak maka tidak yang nak, di sini siapa ha? orang yang betul-betul ibadat kepada Allah Taala aslama wajhahu lillah dia serahkan diri dia tunduk patuh dia kepada Allah Azza wa Jalla dengan ikhlas wa huwa muhsin dan ia sedang ber, ia sedang ia berusaha mengerjakan kebaikan ha, tanda itu pelajar dalam ayat ini dua syarat Allah nak kabulkan amal kita dua syarat dikabulkan amal syarat yang pertama wajhahu lillah ikhlas ikhlas kita buat kerja amal ni kena ikhlas kepada Allah Taala yang kedua wahwa muhsin apa dia muhsin ai muttabi'un syara Allah iko apa yang telah disyariatkan oleh Allah azza wa jalla maya subuh dua rakaat jangan lebih maya zuhur empat jangan lebih Aa, saya salat dua rakaat ikut cara Nabi SAW tapi hati tidak ikhlas gair makbul maka itu juga tidak dikabulkan amalan naknya dua-dua barulah kita dikabulkan wattaba'a millata ibrahim hanifa dan ia pula mengikut agama Nabi Ibrahim yang lurus yang tetap di atas dasar tauhid. Nah, jadi kenapa Nabi Ibrahim ini padahalnya semua nabi-nabi semua nabi-nabi menyeru ke arah tauhid kepada Allah Azza wa Jalla tapi dipopularkan Abul Hunafa bapa tauhid yang murni ni Ibrahim. Ha dia dia setiap orang tu ada bapak dia kan. Bapak tauhid Ibrahim. Ha, Nabi Musa dikenali dengan nama Kalimullah, bapa yang banyak bercakap dengan Allah. Jadi setiap orang tu ada lakon ada gelaran masing-masing maka Nabi Ibrahim siapa dia ikut Nabi Ibrahim alaihi wa'ala nabiyina salatu wassalam dengan tauhid dia yang jelas dan juga kaitan dia dengan kita sangat rapat bila Hah? bila pergi haji orang yang pergi haji pergi umrah rapat tak rapat dengan Ibrahim rapat tawaf Kaabah Nabi Ibrahim jelas, ajar Sa'i antara Safa dengan Marwah Isteri Nabi Ibrahim pergi cari air Masya Allah Tabarakallah Itu dia panggil kaitan Sepatutnya setiap kali kita salat pula Wajib Apa dia? Kena selawat ke atas Nabi SAW Dan selawat yang Nabi SAW pilih Untuk kita berselawat dalam semaya kita Salat Ibrahimin, Allahumma salli ala Muhammadin Wa ala Ali Muhammad Kama salli ta'ala Ibrahim Ila akhirin masyaallah tabarakallah itu yang dikatakan Ibrahim ni abul hunafa abul anbiya wattakhazallahu Ibrahim khalila dan kerana itulah Allah taala menjadikan Nabi Ibrahim khalil siapa dia khalil orang yang kesayangannya ha Nabi Ibrahim ni dipanggil khullas khalil khullah maaf khullah iaitulah orang yang arfa darak maqamatil mahabbah orang yang sangat disayangi oleh Allah azza wajalla itu dia panggil khalil tanda pelajar-pelajar qala binu kathir ibnu kathir apa innama summiya khalilallah li shiddati mahabbati rabbih azza wajalla bahasa apa ibrahim tu di diberi gelaran khalilullah Tanda yang pertama sebab dia terlalu mencintai Allah Azza wa Jalla. Eh nabi lain pun Cinta Allah Taala. Tapi versi ni khas untuk Ibrahim anugerah ini. Dia panggil anugerah. Yang kedua lima qama bihi minat taat allati yuhibbuha wa yardaha. Ibrahim juga telah melakukan ketaatan yang sangat-sangat dia sayang dan dia suka. Apa dia buat tu dia suka. Kerana sebab apa? Kerana Allah Azza wa Jalla Yang ketiga Liannahu wafa bima umira bihi Ibrahim telah melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla Yang keempat Segala ujian yang Allah Ta'ala beri lepas belakang dia Hey, mana ada ujian yang paling besar suami diperintahkan tinggal isteri dengan anak yang masih kecil di lembah yang tidak ada manusia hey. kita nak tinggal isteri di rumah nak pergi musafir berasa tak sedap hati rumah dia ya, tau makannya cukup apa benda semua bekalan yang sudah ada jirai-jirai tetangga wujud Ibrahim alaihi wa'ala ala nabi nasalatu diperintahkan oleh Allah Ta'ala tinggal anak dan isterinya fi wadin ghairi zi zara'in di lembah yang tidak ada pokok dan tidak ada manusia Allahu Akbar ajaib berapa dah kita? empat maka dengan sebab itulah dengan sebab mana? yang keempat kata Ibn Jarir tambahan lagi waqala Ibn Jarir lianna min Ibrahim alaihissalam al-adawatu fillah wal-bugdu fillah dia telah menunjukkan kasih sayang dia kerana Allah dan permusuhan dia kerana Allah Azza wa Jalla apabila ayah dia keluarga dia tak dengar dia mengistihak melepaskan diri inna bur'a um wa mimma ta'budun aku lepas diri daripada kamu dan daripada berhala hak musembah ini di antara Ibrahim alaihis salam maka kata di para ulama kalau kita nak kira Ibrahim tu semua sekali nabi-nabi oh, semua sekali disayangi oleh Allah azza wajalla tetapi Ibrahim ini diambil jawatan khas anugerah khas kerana beberapa ciri yang telah kita sebut tadi Alhamdulillah walillahi ma fis samawati wa fil ard wa kana Allah bi shay'in muhita dan bagi Allah jualah segala yang ada di langit dan segala yang ada di bumi ha Allah Ta'ala dan Allah sentiasa meliputi pengetahuannya dan kekuasaannya akan tiap-tiap sesuatu Masya Allah Tabarakallah kan Allah Ta'ala kata di ulama tafsir kenapa Allah Ta'ala sebut ayat ini setelah ayat cerita Ibrahim ha? jawab dia nya setelah Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadikan Ibrahim sebagai orang yang disayangi dia Tuhan tak perlu pun cuma dia panggil idhafatu tashrif ini sebahkan kesayangan Ibrahim itu kepada Allah Ta'ala sebagai satu kemuliaan tulis sebagai satu kemuliaan bagi Ibrahim Allah Ta'ala tak berajak pada dia kalau kita ni oh ni teman rapat saya ini best friend ini member itu semua itu sebab kita berajak pada dia kita nak dia bantu kita kita nak dia tolong kita kita nak macam-macam tapi Allah Taala ambil Ibrahim khalil tak ada apa-apa Tuhan kata apa wallillahi ma fis samaawati wa ma fil ard aku langit dengan bumi hak aku belaka jadi tak ada masalah kalau aku tak tak ambil Ibrahim sebagai khalil tidak menjadi masalah tetapi khullatu tashrif dia panggil kekasih sebagai idhafah kemuliaan untuk Nabi Ibrahim alaihi salam dan dia tetap kekal sebagai al ubudiyatillah seorang hamba yang menyembah dan patuh kepada Allah azza wajalla. Ah jelaslah kita alhamdulillah dalam ayat yang beberapa ayat yang kita baca tadi abtal abtalallahul amani Allah taala batalkan sekadar cita-cita angan-angan tidak siapa dia nak kena buat kerja. Nah, maka agama Islam ni agama apa? Agama amali buat walaupun hari ni kita nampak tak jadi amali sebab itulah bila kita nak cari kebersihan kita cari Jepun nak cari hok tu cari orang ni jadi kita kata asal agama kita amali ia lemahnya bukan agama yang lemahnya siapa orang dalam ayat yang ayat 124 waman ya'mal minas sahihat Wahwa mu'min kata di ahli tafsir al a'mal bidunil iman amalan tanpa iman ka'arsanissjaratin quti'a asluha seperti dahan pokok yang telah ditebang batal dia tak hidup oh, siapa dia nak hidup itulah yang dikatakan dan ayat yang ketiga seterusnya iaitu tentang apa yang disebut sebagai balasan uqubatuzunub orang yang buat dosa dia akan menerima dosa yang dia buat dan setiap kezaliman yang dilakukan akan dibalas dengan dia dan kita orang beriman annal masa'iba fid dunya kaffarat ujian apa-apa yang Tuhan beri pada kita atas dunia yang pertama sekali kita kena sabar bila kita sabar kita diberi pahala oleh Allah azza wajalla dan musibah itu menjadi kafarah penghapus dosa-dosa kita Ha, tapi kalau kena musibah, kita bertampik, merau, mengamuk, hmm, rugi saja kata orang. Tak ada buat apa. Lah. Yang terakhir sekali, qabulul amal, amal syarat amal yang kita nak diterima, iaitu dua syarat. Yang pertama kita buatkan Allah, yang kedua kita buat ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amaklah kita tentang cita-cita dan angan-angan tak jadi yang kita naknya amalan ayat yang berikutnya 127 kita berpindah kepada tajuk lain pula ia adalah tajuk tentang wanita wa yastaftunuka fin nisa قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون ان تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما Dan mereka meminta fatwa kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengenai hak kewajipan dan kewajipan kaum perempuan ha, dengan malik, Bahagia muslimat kita tahu dengar ini perbincangan khas tentang wanita Malang dalam Islam ni tak ada hak mendengar semua perkara dibincangkan semua perkara diberi maklum hmm tengok nota di bawah pada permulaan surah an-nisa ini awal surah dulu telah diterangkan hukum-hukum mengenai kaum perempuan anak-anak yatim dan kaum kerabat. Setelah itu diterangkan pula dasar-dasar agama dan asal usulnya. Perihal ahli kitab Yahudi dan Nasara, perihal kaum munafik dan juga tentang peperangan dan kewajipan umat Islam menentang pencerobohan musuh dan membela Islam mulai dari ayat ini, ha tanda. Mulai dari ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya diterangkan lebih jelas lagi tentang hak-hak dan kewajipan kaum perempuan secara khusus nah, kita masuk pada ahkam an-nisa apa dia cerita ni mereka tanya tentang Nabi SAW tentang orang perempuan ni macam mana jawab dia nya an urwah bin zubair radhiyallahu anhu annahu sa'ala aisyah arwah pergi tanya mak cik dia mak saudara dia aisyah sebab arwah ni anak kepada asma kakak dia dia kata ayat quran wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama kalau kamu takut tak boleh berlaku adil kalau kawin dengan anak-anak yatim fankihu ma tawabalakum minan nisa masna wa thalatha wa ruba mengawinlah dengan orang perempuan itu 2 3 4 Jangan campur atau dua. Pasal itulah ada setengah ulama tafsir kata kita orang lelaki-lelaki ni kena mula dua selalu. Ha ni dak menakut hangit buat dia ni. Kalau kalau tak cukup dua, tiga. Tak cukup tiga, empat. Mari gian sah, dia ajar dia capu. Dua capu tiga berapa? Lima. Lima capu empat, sembilan. Dia nikah sembilan. Kawin sembilan apa ada? Dia kata Quran suruh. Ha, ni hari ni, ni panggil ni tafsir kepala saya ingat nama lagu ini. Mana ada lagu tu? Kan dalam hadis Nabi kita hurai kepada sahabat yang kawin masuk Islam dia ada isteri 10 orang. Ha, main ngarak ni sedak dia sedak bilang kan 10 orang isteri. Ha. Nabi kata mu pilih 4 orang yang lain tu ceraikan ataupun tinggalkan. otomatik je lah, dia cerai tak cerai pun memang lebih pada 4 tak ada dalam Islam. Cuma diberi keizinan untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam khas kerana hikmah Allah SWT yang tertentu orang lain jangan duduk caput tangan jadi mari buah-buah ajaran sah dia capur ayat ni masna wasulah zawaruba maka kata dia asyaya benda ukti hei anak saudara aku ayat ini tentang ayat ni wa in khiftum anak yatim yang dibela oleh wali dia dan bercampur harta dia Maka bila budak ni besar, pak cik hak penjaga dia ni kagum dengan dia, dengan harta dia peminat, dengan cantik dia peminat, maka dia pun nak kahwin dengan budak ni tanpa mas kahwin. Sebab dia kata dia bela budak ni. Ha, bin baghair an yuqsa ta sedak, tak bagi mas kahwin. Maka Allah Taala larang ayat ini jangan kahwin jangan kahwin tanpa tanpa mas kahwin mesti nak kahwin kahwin molek sebagaimana kata orang lain juga maka bila mari bila mari lagu ni Allah Taala perintahkan nikah dengan orang lain lah tak usah nikah dengan budak kamu jaga tu buat zalim ke dia apa biar dia kahwin dengan orang lain senang bila mari orang tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yastaftuna ka fil nisa Qulillahu yuftikum fihinna wa ma yutla alaikum fil kitab Jadi turun ayat Quran Ayat ni Turun kepada kita tengok Qulillahu yuftikum fihinna Katakanlah olehmu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah taala akan memberi keterangan fatwa kepadamu mengenai mereka. Allah taala sendiri akan beri fatwa beri penjelasan kepada kita tentang mereka tentang mereka dan juga ada difatwakan dalam apa yang selalu dibacakan kepada kamu dalam kitab al-Quran ini tengok yakni yang telah sebut pada ayat 2 dan 3 di awal surah an-nisa dulu ha nah, kita ayat yang kita sebut tadi di awal surah an-nisa yang telah dibaca tadi mengenai perempuan-perempuan yatim yang kamu tidak memberi kepadanya apa yang telah ditetapkan menjadi hak mereka dia kahwin tak bagi mas kahwin dan yang kamu suka berkahwin dengan mereka dan juga mengenai anak-anak yang lemah yang masih kecil lagi ha? dan kamu juga diwajibkan supaya menguruskan hak dan keperluan anak-anak yatim dengan adil dan ingatlah apa jua kebaikan yang kamu lakukan kepada mereka wa taf'alu min khairin fa Allah kana bihi alima fa Allah kana bihi alima maka sungguhnya Allah Taala sentiasa mengetahui apa yang kamu buat mu buat baik Tuhan tahu mu buat tak baik Allah Taala tahu maka jangan sekali-kali ambil kesempatan bela anak yatim patut kahwin dengan dia tanpa mas kahwin tengok Huraian para ulama' dalam masalah ini Panjang Kata di Al-Imam Fakhru Razi Dalam tafsir dia Dia panggil tafsir Al-Razi masyur I'lam Ketahuilah Bahawasanya Allah Ta'ala Biasanya dalam tafsir Dalam susunan ayat-ayat ini dia akan susun secantik-cantik ayat manusia tak boleh ikut iaitulah Allah Ta'ala sebut sedikit permulaan tentang hukum kemudian diikuti dengan ayat-ayat yang menyebut tentang siapa dia buat baik ikut hukum dan ini dia dapat pahala siapa dia langgar dapat seksa dia panggil at-terhib wa terhib galakkan supaya jadi baik amaran jangan buat tak baik maka Allah SWT sebut tentang keagungan dia jangan langgar, ini aku kata Allah Ta'ala selesai daripada mukaddimah kemudian Allah Ta'ala ulang balik kepada ayat yang berikutnya secara detail macam ayat kita ni, awal dia sebut sikit sekarang ni nak hurai nah ini hadza ahsanu anwa'id tertib kata ni Fakhrul Razi inilah susunan yang paling baik yang lebih kuat untuk memberi kesan ke dalam jiwa manusia sebab apa amal-amal kebajikan yang susah ini tak mudah orang nak terima kecuali ada dua sebab ada tuan-tuan amalan yang kita suruh orang buat ni susah tapi dua sebab manusia boleh terima yang pertama bil wa'di wal wa'id bil wa'di wal wa'id dengan janji dan juga dengan amaran mau buat ni pahala boleh mau tak buat boleh hak ah, ni ha, jadi kita dipanggil maka al wa al-wa'la yu'asri fil qalbi illa indal qat' bi ghayati kamal janji dengar baik janji yang dibuat orang tak akan percaya kecuali apabila lahir terbit daripada orang-orang yang mempunyai kuasa yang dipercayai Pasal itulah dalam bahasa kita hari ini dia panggil manifesto. Bila orang berjanji, orang akan percaya sebab orang-orang yang berjanji tu orang hebat, dia akan percaya. Tapi kalau nak main kedai kopi buat manifesto siapa nak percaya? Tak boleh. Maka inilah yang dikatakan Al-Quranul Karim. Bila disebut tentang hukum, Allah sebut lalu dua. Membuat pahala, kamu tak buat, kamu kena bala. Ya, wa yazbillah. Baik, kita tengok kepada tafsir huraian pada ayat ini itu dia panggil lataif tafsir Bagaimana cuitan para ulama nasuh kita sedar Begini susunan ayat Al-Quran Yang datang daripada Allah Azza wa Jalla Tidak seperti susunan yang dibuat oleh manusia Wa yastaftuna kafin nisa Sahabat-sahabat radhiyallahu anhu mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang hukum yang berkait dengan perempuan. Allah suruh jawab qulillahu yuftikum. Katakan ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah nak jawab sendiri. Masya-Allah tabarakallah. Dengar ada orang perempuan hak wanita Allah tak serah kepada malaikat jawab. Allah tak serah kepada nabi tolong jawab tapi qulillahu yuftikum Allah Taala sendiri yang beri jawapan. Maka ini satu galakan supaya kita beringat bahawa kita jangan buat main-main dengan hak-hak orang. Jangan. Wa ma yutla alaikum fil kitabi fi yatamun nisaa illati la tu'tunahunna ma kutiba lahunna wa targhabuna an tankihuhunna. Tengok ayat kita tadi. Wanita mu nak kahwin dia tapi kamu tak nak bagi pada mas kahwin. Maka di sini Allah SWT peringatkan Sebab janganlah kamu buat benda ni Semata-mata ambil kesempatan Budak ni ayah dia tinggal harta Membelah dia besar sudahlah lah comel Ada hartanya pakat nak ke demo lah Maka Allah SWT memperingatkan kepada kita wama taf'alu min khairin fa innallaha kana bihi alima Allah taala tahu tidak lupa tidak cuai tidak lalai daripada memberi balasan kepada kamu kata di ulama wah huwa musajjalun indallah semua yang kamu lakukan itu telah tertulis di sisi Allah azza wajalla inilah yang sepatutnya kita kena ingat manusia ni bagaimana anda selalu selalu tanya ni pelajar-pelajar kita ni ingat siapa dia boleh jawab orang ni hebat kan manusia ni kalau dia ingat kepada Allah Ta'ala dengan dia takut kepada Allah Ta'ala maka dia akan jadi manusia yang yang baik sebab itulah semua ayat tentang hukum atau tentang apa Allah peringatkan di akhir ayat dia panggil eko ayat tu dia akan sudah dengan innallaha khabir Allah Taala Maha mengetahui mau buat aku tahu mau tak buat mau cari pasal ha itu situ Allah Taala juga memperingatkan tentang diri dia Allah Taala ni Maha gagah perkasa maknanya kalau kamu ikut ha, semua selamat lah kalau kamu tak ikut kamu cari pasal itu faedah yang pertama semua amalan yang kita buat ini telah telah didaftarkan telah tertulis di sisi Allah Azza wajalla ada rekod artinya bila kita bangkit pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa taala akan beri kepada kita apa dia akan beri kepada kita sijilat apa dia sijilat rekod setiap orang akan tengok rekod dia setiap orang dia akan tengok buku rekod dia masyaallah tabarakallah yang kedua tanda kelebihan yang kedua dalam ayat ini anna amilnahu min khairin segala benda yang kita buat kebajikan ataupun na'uzubillah kita buat kejahatan fa inna ya'lamu maka Allah Ta'ala tahu bila dia tahu ada balasan ke tidak ada balasan yang masing-masing akan menerima hak yang tersendiri itu dia panggil balasan Yang ketiga al al khair Ayat ini juga memberi galakan kepada kita Supaya kita buat benda baik Tinggal kalau tak baik Dalamnya Allah Ta'ala tahu Bila kita sedar Allah Ta'ala tahu Sepatutnya ketika itulah kita akan buat kebajikan yang banyak-banyak Dan kita tidak menjadi manusia yang berani untuk langgar perintah Allah Azza wa Jalla Hari ini bila kita berani langgar Sebab apa benda langgar? Sebab apa? Sebab ah, Sebab kita tak ingat kepada Allah Ta'ala itu maha kaya Apa ada sifat Allah Ta'ala itu? Allah Ta'ala maha mendengar Allah Ta'ala maha melihat Allah Ta'ala maha mengetahui Tapi waktu pelaksanaan Terlupa nak ingat Ia menyebabkan kita hanyut di dalam Lagalah dengan kehidupan dunia yang sementara yang memberi kita nampak manis di mata, tapi sebenarnya penuh dengan racun. Ha, inilah yang dikatakan. Maka Allah SWT peringatkan putuskan ayat ini tentang bagaimana suatu amalan yang dibuat oleh popok jahiliyah dokkenak kepada anak-anak yatim perempuan ini dengan cara buat anak angkat bela bila sudah besar diambilnya harta budak tu dan bini budak tu dia jadikan isteri dia ha. hari ni pun kalau ada orang bela anak yatim pak budak tu besar nak ke dia dia pun nak budak ni pun nak dia tidak ada paksaan tidak tidak ada larangan boleh ha, nah, tapi ingatlah kena ada keadilan yang sebenarnya Alhamdulillah tamaklah perbincangan kita dalam ayat satu, dua, tujuh InsyaAllah kita akan sambung lagi perbincangan dalam ayat 128 tentang wa ini mra'atun khafat min ba'liha nusyuzan. Iaitulah itulah tentang perbalahan antara lelaki dengan isteri. Bagaimana jalan penyelesaian? Nah, dalam Islam ini dia tak tinggal satu segala perkara kecuali ada je penyelesaian yang Allah SWT nak beri kepada kita insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin